Perlawanan ACL, JDT menentang Urawa Red Diamonds berkemungkinan dilangsungkan di SSI. Perlawanan ACL yang ditunggu peminat bola sepak Johor Darul Tazim menentang Urawa Red Diamonds seperti sedia maklum bakal diadakan di Saitama, Jepun. Walau bagaimanapun, berkemungkinan perlawanan tersebut akan diadakan di Stadium Sultan Ibrahim disebabkan gelombang kes COVID yang kian mendadak naik di Jepun memungkinkan pindaan venue perlawanan bakal berubah. Hal ini dikuatkan lagi apabila komentar perlawanan Unifi Liga Super memaklumkan penukaran venue perlawanan ACL bakal diadakan di SSI. Beliau menyatakan perlawanan JDT dan Urawa Red Diamonds akan berlangsung 9 hari selepas menentang Terengganu pada 10 Ogos. Walau bagaimanapun masih belum ada kenyataan rasmi oleh pihak AFC berkenaan penukaran venue bagi perlawanan kalah mati saingan 16 ACL. Namun jika benar perkara tersebut terjadi maka ini adalah satu advantage buat anak buat Hector Bidoglio dalam melakar kejutan dalam pentas tertinggi Asia itu. Kelebihan beraksi di gelangga sendiri serta di hadapan penyokong pasti digunakan sehabis baik. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.